sekarang berada di Horizon Beranak Circuit. Kita tengah buat selection untuk tim kita untuk di OMR Suzuki nanti. Round 1, round 2, round 3 untuk tahun ni dan round 4. Hari ini sesi yang pertama dan mungkin minggu depan ataupun minggu yang seterusnya kita akan buat lagi selection. InsyaAllah kita akan cari joki-joki yang profesional ataupun joki-joki marpet, marahan yang kita akan support untuk bawa ke lita yang halal. Daripada korang main highway, bila tempat korang untuk menunjukkan korang punya taring ataupun korang punya kehandalan dalam mengendalikan motosikal. Let's go guys, kita tengok. Salah. Boleh bagi rotor. Cuaca elok hari ni, hari Ahad 6 hari bulan 7 kan, macam mana kita gembar-gemburkan dalam TikTok, IG dan FB. Power korang motor rasa rempit. Korang masa berani lah. Aku nak korang kejar aku lah dalam Ahad ni. Aku nak pergi ke Lita Lumba Rakyat Kuala Selangor. So kita akan
Kita nak buat longgok hari ni pukul 3 dan ke atas. Katanya dalam pukul 6 tentu track ni tutup. Sekarang ni sesi untuk training lah. Sebab kita first time setelah 7 tahun dah tak main. Hari ni bawa main balik. Kita bawa kecil, abang saya dan ada lagi beberapa yang nak try main. Dan kita ada pencabar player daripada Kaprik juarai Honda. Hari ni kita nak main longgok dengan dia spec standard. Dia bawa RS, saya bawa rider. So kita tengok pelumba handalan budak baru dengan saya lah. Dah lama tapi tak menang. Dah lama main tapi tak menang. Kecil juga kita bawa untuk pantai dengan Joe kecil. So kita tengok hari ni berentap sama ada longgok petang nanti lah. Sama ada dapat makan ataupun tidak. Saksikan nanti Let's go guys.
Meanwhile. Okey guys, sekarang kita berada di Litau Lumba Rakyat Kuala Selangor. Seperti yang dijanjikan, memang kita bermain walaupun terciduk, tersadai, terbang motor. Bersama kita sini pemilik track Abang Awi kan, macam kita janjikan saya nak bantai dia itu hari kan, tapi tak kesampaian lah. Memang power lah guys. Sebagai hadiahnya memang kita janjikan kita nak bagi duit belanja lah. Hari berapa? Kadang hari Rabu RM10, RM7. Average? Tak boleh gila. RM7, RM8, RM10. RM10 darat 30 hari lah. Kita bagi dia RM300 lah untuk dapat tapau saya. Tepuk sikit kan, tepuk. Tapi nanti tengok video ke tepuk sekali lah. Okay, kita minta bukan jual abang. Tahniah. InsyaAllah ni. Tahniah. Teruskan. Saya suka bakat-bakat muda ni. Lepas tengok video ni, kita ada apa bang? Boleh cakap sikit bang? Terima kasih kepada Apik organizing all these activities. First thing, kata orang tu salah satu langkah yang baik dengan objektif yang baik walaupun bahasanya kasar, pusing orang main dalam track. Next session kita akan buat 10 hari bulan 8. Track day free. Itu je. Free Sempena perasmian Talung Beraknya Selangor oleh Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Selangor. InsyaAllah. Apa abang bagi peluang saya untuk tapau bagi orang tua ni bang? Ya, garanti. Saya bagi ruang je. Bagi ruang Lepas ni jangan risau. Lepas ni geng jahat All Star datang. Lambat lagi bang. Geng jahat datang. Bang, saya nak jumpa dengan abang sikit. Ni jom kecil dengan ni kecil siap. Okey, hari ni saya tengok dua-dua ni tersidai. Kenapa Saya tahu sikit abang dulu lah. Saya bagi anak muda peluang. Saya bagi anak muda peluang. Yalah, pinggang tak berapa kuat kan. Macam mana motor boleh terbang? Niat nak ke bulan tapi tak sampai. Macam mana 10 hari bulan 8 ni dua-dua ada ke tak? Come on lah. Takkanlah dengan dia. Cik, abang tu kecil okey. Tak maulah kecil. Kita paling-paling tidak apek sayur. Aduh. Saya kat baik kali abang. Saya hormat orang tua bang. Janganlah. Kita race ni janganlah. Janji mau kan. Janji mau. Tadi lu padu lu mari yang betul kan. Sembang tak guna kan. Ni siam dengan mi macam memang ni. Tadi Sama-sama orang Kelantan. Duduk Kelantan. Duduk first time pula tu hari ni. 10 hari 8. Kita pairing kan apa tadi? Fahmi dan kecil. Kita jumpa 10 hari 8 bang Okey guys, kita jumpa 10 hari 8. Korang nak main free datang sini bawa motor, bawa kasut, bawa kelengkapan, buka tayar, masuk je. Lu padu, lu Lu mari. Cur.